Sebelum maghrib dah kuat tidur, tak tidur. Itulah. Dah kuat dah lecong ni. Eh kuat kuat. Goyang. Eh goyang sikit eh. Tekan dah. Ha. Tekan ikan baru. Ha? Baru. Baru apa bu? Ada kena ni sikit. Sikit tahu nak. Berapa lama umur ni, Sak? Akar naik habis lah. Itulah. Ha. Senja ni. Senja ni. Senja lah. Okey. Hai, tujuh kolak tu? Ada ada. Ni. Ha. Dah. Minyak ni ada tepi ni. Kita kena buat sebelum maghrib. Tadi kita nampak jelah sebab smok. Ha, itulah nak balik jauh ke ni. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك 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 الحمد لله الذي يرى الحمد لله الذي يمت قاتل الحمد لله الحمد لله الذي يرى سلام حول من رب الرحيم سلام حول من رب سلام حول وانت عليك يا بني آدم على طعم الشيطان إنه لكم عاد هذه جهنم هذه جهنم هذه لكم كنت اللهم صل على سيدنا محمد يا بني الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم آمين اللهم آمين اللهم إني أسألك برحمتك وحب عبدك ومن ذل جسمك صفة الحق يا من عين في الحق أنه لا نرى عين لم يشر الله لا إله إلا هو واستحي بدر اللهم آمين لا إله إلا الله Jangan kalau oi. Datang. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. اللهم إني أسألك يا قديم يا دعيم يا فرد يا ذكر يا أحد يا صمد يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام كلها قاعد أوه ماي غانو ذا الله أبا كنا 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 إيه كيرامو كيرامو هلا هلا بتاع ذا يا هلا Oh. Man. Allah Akbar. Kita. Ambil air dah. Ha? Ambil air dah. Air kolam. Air kolam. Allah Akbar. Ini tak apa. Ini air tak. Minyak. Tu kita nak buat apa tu tak? Minyak ni nak mati dah. Oh matikan dia. Bagi lemah dia. Oh. Dia kacau orang sangat. Yang ni. Tak lagi. Okay. Kena buang sungai. Buang sungai? Ha. Memang dia tak ganggu tempat ni, Sak? Ha? Lepas ni dia tak ganggu? Allah Allah ajak masuk. Oh. Alah ajak lah siang. InsyaAllah kan. Allah apa. Patut start tak suruh main ramai lah. Ramai ramai bahaya. Tikah puk ni.
Keluar darah, Ustaz? Keluar darah? Ya. Tenang. Allah Allah. Tu dia rumah. Atas nak roboh tak? Tak boleh naik. Tak boleh naik. Dah belajar dah. Hari ni ambil baca apa? Ambil 7 kuala baca surah jin dengan surah Sulaiman. Ya. Okey okey. Ambil sampai surah Yasin. Sampai salam muha lamin rabbi rahim 99 kali sama tu sampai habis. Ya. Cuba ni lah. Okey okey. Kata kerih nak tanah kanan tak? Sungai. Sungai. Sudah. Tak nak lagi. Okey okey. Kita nak berumpul. Okey. Okey.